Ini kitab Ya'an Afatul Mu'in muka surat 221. Petok atas sekali. Qala al-muallifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi amin. Wa yusan wa sunna an yu'azzana lil-ula faqat min salawatin thawalat kafawaita wa salatai jam'in wa fa'itatin wa hadiratin dakhala waqtuha qabla syuru'ihi fil azan wa yuqimu likullin minha lilittiba. Sunnah melakukan azan untuk solat yang pertama sahaja bagi solat-solat yang dikerjakan dengan sambung menyambung. Mana contoh? Seperti beberapa solat qada. Contoh laginya, dua solat yang dijamak. Dua solat yang dijamak. Solat qada bersama solat fardu adat yang dilakukan telah masuk waktunya sedangkan belum azan. Ini hak berkaitan dengan sunat, azan dan iqamah bagi orang lelaki. Bagi orang lelaki, bagi sembahyang fardu. Walaupun sembahyang fardu tu sembahyang yang luput sembahyang qada sekalipun. Sunat azan dan sunat iqamah kepada orang lelaki tiap-tiap sembahyang fardu. Walaupun dengar azan hok lain, dengar azan masjid surau, tapi tidak berjemaah di masjid surau, sembahyang sendiri, sama ada sembahyang tu seorang diri ataupun sembahyang tu berjemaah, sunat azan dan sunat iqamah. Orang lelaki biasa kita ni bukan kata sembahyang seorang diri, sembahyang berjemaah pun qomat saja je. Berjemaah pun qomat saja. Ada ni. Orang lelaki bukan sembahyang jemaah, bukan sembahyang seorang diri pun sebelum sembahyang sunat azan dan sunat iqamah. Ha ni molek dalam kitab kita ni. Hak terdahulu, yusannu azanun wa iqamatun li zakarin walau munfaridan wa in sami'a azanan min ghairi. Disunatkan azan dan iqamah bagi orang lelaki walaupun orang lelaki ni munfaridan sembahyang seorang diri. Wa in sami'a azanan, walaupun orang solat seorang diri ni dengar azan yang lain sekalipun. Dengar bang masjid, dengar bang surau, tapi dia tak pergi berjemaah. Dia sembahyang seorang di rumah. Sunat bagi lelaki yang sembahyang seorang diri tadi ni, sunat bang dan iqamah. Bagi sembahyang fardu. Hok biasanya qomat saja tu, orang lelaki sembahyang seorang qomat saja. Bukan berjemaah pun dia qomat saja. Itu orang lelaki hok jadi orang perempuan. Dah yalah, sebab orang perempuan sembahyang seorang sunat qomat, sembahyang jemaah sunat qomat, tidak disunatkan bang bagi orang perempuan. Jadi kalau lelaki sembahyang seorang dia qomat saja, orang perempuan. Sembahyang jemaah pun dia qomat saja juga, orang perempuan. Orang perempuan lah. Tak, kita orang tak tahu juga dah. Yang kita tahunya qomat je lah. Sembahyang seorang je kan. Bang buat apa lagi dengar tadi kan, orang duduk bang di masjid dengar pun kita nak pergi masjid. Hak kita nak semayam tak payah bang dan iqamah. Kita kita pergi main di masjid tak payah bang dan iqamah lah. Sekarang ni kita nak pergi semayam kat hak kita bunyi suara azan kuat masjid surau tu, terus masih di rumah. Sunat bagi lelaki bang dan iqamah. Semayam seorang tu sama telah semayam berjamaah. Kemudian nak cerita pula di sini, disunatkan kita bang pada semayang pertama sahaja
bagi solat yang sambung menyambung. Misalnya beberapa solat qada. Kita nak solat qada. Lepas habis salam nak solat qada yang kedua. Lepas habis salam nak solat qada yang ketiga. Maka kita hanya disunatkan bang sekali sahaja. Disunatkan bang sekali sahaja. Sunat bang sekali, kemudian kita pun nak qada qoma, nak qada pula qoma, nak qada pula qoma. Sebab sembahyang fardu ni tapi sembahyang ni sambung menyambung banyak. Maka bang hanyalah solat qada yang pertama sahaja. Solat qada yang pertama sahaja. Hak solat qada yang kedua qoma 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 gitu. Nampak tak ni? Hak sembahyang qada, hak sembahyang hak sama-sama tu lah. Hak sembahyang qada, hak banyak qada tu. Lepas habis salam dibangun qada lain pula. Lepas habis salam dibangun qada lain pula. Maknanya dia hanya bang sekali saja. Hak kemudian tu hanya qoma sahaja. Kemudian dikatakan bahawa sembahyang tu bersambung-sambung. Nak panggil bersambung ni hak tak hak maknanya bukan bercerai. Nak kira kok mana ni? Yalah dia sembahyang qada sana. Lepas beri salam pergi dapur, pergi minum air, pergi musim-musim lenguh dah ni berehat. Lepas tu dia mari nak qada pula. Dia panggil sambung dah tu ataupun sudah suku-suku tu. Dia tak nyatakan. Jadi ke hok kata bersambung, hok kata tak bersambung ni, tak bersambung jikalau dia bercerai tu bercerai yang panjang. Panjang ni lepas salam qada yang pertama tu, Allah duk pergi makan nasi, duk apa semua tu. Nak mari pula sembahyang qada yang kedua ni. Pisah dah tu, bang lain pula lah. Nak qomat lain pula, bang lain, azan lain. Tak boleh pakai azan tak ni dah. Sebab apa? Sebab tidak sambung menyambung. Tidak berhubung-hubung, tidak. Sebab apa kan dia panggil? Waktu dia panggil mutafarriqah dah tu, dia panggil berasing-asing dah. Bercerai-cerai dah. Hak kata berasing-asing bercerai-cerai ni guna ni. Berasing-asing bercerai-cerai ni maknanya kalau kata antara sembahyang qada pertama sembahyang qada kedua ni, kalaulah berhenti tu sekejap setakat pergi minum air dapur tu, tu dia panggil sambung lagi. Ni kalau siapa kesiap makan nasi, tu jadi panjang dah tu. Tu dia panggil putus dah. Lepas tu nak qada pula tu, azan pula, qomat pula. Hak kata azan hanya sekali, kemudian qomat pula lepas daripada tu qomat sahaja tanpa pula azan, jikalau bersambung-sambung. Tidak bercerai yang panjang. Tidak bercerai yang panjang. Ada ni. Kalau sembahyang tu sembahyang qada satu-satu-satu. Dua solat yang dijamak. Solat yang dijamak ni kalau jamak takdim memanglah sambung sangatlah jamak takdimnya. Kalau jamak takhir, sebab dia jamak takdim lepas main zuhur memang kena semai segera asar. Tu memang sambung sungguh lah tu. Hak timbulnya kalau jamak takhir, jamak takhir kita semai zuhur dan waktu asar. Siap semai zuhur, ada orang telefon kita, kita jawab telefon dia. Sebab antara semai zuhur dengan semai asar jamak takhir, sambung tu sunat je. Maknanya kalau kita orang telefon lepas tu semai zuhur tu, kita pun jawab telefon panjang tu, apa panggil apa tu, putus dah sambung menyambung, putus dah mualak. Boleh jamak lagi? Boleh, sebab dia mualak sunat je. Kena bang semula ke tak? Tengok mencakap lama mana tadi. Lama cakap. Putus dah sambung menyambung. Dia nak semayang asar, hak jamak takhir semayang kedua tu, dia disunatkan bang hak lain pula. Kemudian baru qomat. Sebab apa? Sebab dua jamak tu tidak sambung menyambung. Tapi kalau jamak takdim sahih lah. Kalau semayang zuhur, jamak takdim, semayang waktu zuhur ni, lepas main zuhur, orang telefon, dia pun jawab. Main asar boleh dah. Kena tunggu waktu asar 4.5 karang lah pulaknya. Sebab apa? Sebab putus mualat. Kan kita jamak-jamak ni,
jamak takdim kan, kita wajib mualaf. Wajib tertib dan wajib mualaf. Wajib tertib ni kita sembahyang zuhur dulu baru boleh sembahyang asar. Kalau sembahyang asar dulu tidak sah. Yang kedua, wajib kena mualaf. Lepas salam zuhur tu kena segera takbir sembahyang asar. Antara dua ni putus mualafnya guna. Antara salam zuhur nak takbir ni, kalau sembahyang teluh dah dua rakaat. Padahal ni teluh dua rakaat yang ringan, tapi kita tak sembahyang tengah tu, kita jawab telefon. Tapi kalau sembahyang teluh dah dua rakaat yang ringan, bukan dua rakaat panjang-panjang dengan surah apa ni, dua rakaat yang ringan, letak-letak paling lama pun dua minit je. Teluh dah dua rakaat, teluh dah cakap telefon panjang dah, asal tak ada sembahyang dah lah. Kena tunggu waktu asal sekarang barulah kena sembahyang asal, dan waktu asal sini tak boleh nak jamuk dah. Itu kalau jamuk takdim. Jadi jamuk takdim pasti mualaf. Mana sembahyang pertama je azam dan iqamah, sembahyang kedua tu sembahyang asal qomat saja. Hak timbulnya jamuk takhir. Zuhur kita sembahyang dalam waktu asal. Jamuk takhir ni tertib sunat, mualaf sunat. Mana tertib? Kita jamuk takhir zuhur bubuh dalam waktu asar, kita sunat sembahyang zuhur dulu baru sembahyang asar. Tuang waktunya memang asar. Tapi kalau ikut tertib sembahyang, mana dulu zuhur dengan asar? Zuhur dulu. Sembahyanglah zuhur dulu, sunat. Kalau sembahyang asar dulu pun sah. Oh, kita ramai sembahyang asar dulu, pada kata asar tuang waktu. Betul, asar tuang waktu. Sekarang ni waktu asar. Tapi kalau ikut tertib susunan sembahyang, zuhur dengan asar mana dulu? Zuhur dulu kan? Sunat main zuhur dulu. Main zuhur dulu pun sah. Lepas main zuhur, sunat tertib, sunat mualaf. Segera tak biasa. Tiba-tiba orang telefon, mustahak ni. Ah, mustahak sangat-sangat. Dia pun jawab telefon. Kalau kira 2 minit lepas dah, putus mualaf. Tak dapat pahala sunat mualaf. Sembahyang asar nanti okey je, tak ada masalah. Tapi lupa sunat mualaf. Ha, kemudian bila nak sembahyang asar pula tu tidak bersambung dah, jadi putus dah. Hak nak sembahyang asar tu sunat bang lain pula, kemudian qomat bagi lelaki. Lagi tu nak ceritanya. Tapi kalau sembahyang jamak tu sambung menyambung, hanya disunatkan bang hak yang pertama, kemudian qomat hak kemudian. Solat qada bersama solat fardu adat yang dilakukan telah masuk waktunya sedangkan belum azan. Dia sekarang ni dia sembahyang qada, kemudian dia sembahyang tunai. Kemudian dia sembahyang tunai. Dia gini, dia masuk waktu dah, tapi dia sembahyang qada dulu. Contoh gini, subuh tadi memang dia tak kejut sungguh. Dia bukan dia sengaja, dia tak kejut sungguh. Dia sedar tak sedar pukul 7 dah habis dah waktu subuh. Tapi dia bukan peram. Dia memang tak tahulah, jadi letih sangat. Contohlah anak pula tak tidur malam, duk menangis. Jadi bila mak boleh tidur ni, cerah dah baru boleh tidur. Lepas tu kau orang duk bang tak dengar dah lah. Sedar tak sedar, cerah dah pukul 7. Pada ni cerah pukul 7. Orang panggil apa ni? Tertinggal solat yang syarak tak ambil salah. Sebab dia tak sengaja. Maka sunat dia segera bangun sembahyang qada subuh lalu. Sunat je. Malah pakai sama tidur semula, letih pun lagi ni. Dia pun sambung tidur semula. Dia tak qada subuh. Sunat qada subuh wajib. Bersegera sunat. Kalau dia sambung tidur, tak dapat pahala sunat bersegera. Sebab apa sunat bersegera? Biar beres. Biar apa apa? Lepas hutang. Apa apa ni? Lepas zimah, lepas tanggungan. Ada ni. Macam orang perempuan qada haid nifas tu lah, puasa. Dua Syawal qada lah, sunat segera. Sebab apa? Nak beres. Nak selesai hutang. Ke sedap tunggu Rejab, tunggu Syaban. Tunggu Rejab, tunggu Syaban. Sedap gitu. Memang boleh. Sebab bukan berdosa pun tinggal puasa. Tapi sunat segera. Supaya apa? Supaya lepas hutang. Supaya lepas zimah tanggungan kita. Ada sama lah juga. Subuh tak semayang, memang tak bersalah sebab dia bukan sengaja. Tapi buat lalu lah. Dia sambung.
dia pun sambung tidur. Lepas tu masuk waktu zuhur. Ah, apa boleh nak mai subuh dengan zuhur. Padahal ini cerita lelaki semula, ini cerita apa tadi? Cerita lelaki semula. Jadi di subuh tak ditinggal, masuk waktu zuhur. Dia pun memang dia sekarang ni waktu zuhur. Subuh tak qada lagi. Dalam mazhab Syafi'i kita sunat qada subuh dulu baru sembahyang zuhur. Mazhab lain kalau sembahyang zuhur dulu subuh tak qada, zuhur tidak sah sebab tak jaga tertib. Ha, dia wajib kena sembahyang subuh dulu. Ha, kebanyakan mazhab-mazhab yang lain. Mazhab Hanafi contohnya, tengah-tengah sembahyang zuhur, Allah, hak subuh tadi tak qada lagi, berhenti sembahyang zuhur tu, berhenti. So berhenti tu. Sebab tak sah sembahyang zuhur tu. Sebab apa? Sebab tak jaga tertib. Nak sembahyang zuhur subuh mayang tak lagi. Kalau mazhab Hambali, tengah-tengah sembahyang barulah tengah sembahyang zuhur, tengah zuhur ni. Waktu zuhur lah ni. Teringatlah subuh tadi, kuannya tak qada lagi. Pesudahkan zuhur, beres. Kemudian qada subuh, kemudian sembahyang zuhur semula. Adapun kita mazhab Syafi'i sunat saja. Nak qada subuh dulu pun sunat. Ha? Sunat kita qada subuh dulu baru kita sembahyang zuhur. Sunatnya. Kata mazhab Syafi'i. Jadi masuk waktu zuhur, kita pun nak qada subuh dulu. Kita pun bang. Kita pun qomat, kita pun sembahyang qada subuh. Kemudian lepas itu kita pun nak sembahyang fardu zuhur. Qomat dak zuhur tu. Syaratnya mana? Syaratnya pada masa kita bang untuk qada tu, waktu zuhur sudah masuk. Tapi kalau lah zuhur pukul 1 berapa? Ha? Ha? 1:15 ke apa? Ha? 1:09. Ha, kita kata zuhur pukul 1:10 minit. Kita qada subuh pukul 1. Zuhur tak masuk lagi. Kita pun bang, kita pun qoma, kita pun qada subuh pukul 1. Zuhur tak masuk lagi. Selesai qada subuh, masuk waktu asar, masuk waktu zuhur. Kita pula zuhur pula. Antara qada subuh dengan zuhur dekat je ni. Hak zuhur tu kena bang suku. Sebab masa kita bang untuk qada subuh ni, waktu zuhur belum masuk. Adapun hanya bang sekali saja, kita sembahyang qada subuh tapi pukul 1 lebih, 1:10 dah. Masuk dah waktu zuhur, kita pun bang, kita qomat qada subuh dulu. Kemudian barulah kita sembahyang zuhur lepas itu. Hak zuhur ni tak payah bang. Sebab masa kita bang untuk qada subuh ni, waktu zuhur masuk dah. Anak ni. Adapun kita bang serta qomat, kita bang untuk qada subuh, masa tu waktu zuhur belum masuk. Kita selesai qada subuh, barulah masuk waktu zuhur. Kita pun nak sembahyang zuhur, zuhur tu kita sunat bang lain. Kemudian kita qomat. Hak mana qada serta dengan sembahyang tunai ni bang sekali. Pada masa kita sembahyang qada, pada masa kita bang untuk sembahyang qada subuh tu, waktu zuhur sudah masuk siap-siap. Ada ni. Hak mana hak dia subuh tadi dak keju, dia tak segera qada. Masuk waktu zuhur 1:30, dia pun nak qada subuh mai zuhur. Maka dia pun bang. Dia pun qomat untuk qada subuh. Sesah dia qada subuh, dia pun bangun nak sembahyang zuhur pula. Qomat saja dah zuhur tu. Syaratnya pada masa dia bang untuk sembahyang qada tadi ni, waktu zuhur sudah masuk. Tapi kalau pukul 1 dia sembahyang qada subuh, dia bang, dia qomat, dia sembahyang qada subuh, sesah sembahyang qada subuh, masuklah waktu zuhur. Dia pun nak sembahyang zuhur. Antara qada subuh dengan zuhur ni pun bersambung. Bersambung. Tapi pada masa bang untuk qada tadi, waktu zuhur belum masuk. Jadi masuk waktu zuhur, nak sembahyang zuhur, sunat bang lain pula. Walaupun qada subuh dengan zuhur ni bersambung sekalipun, sebab masa kita bang untuk qada subuh, waktu zuhur belum masuk. Kemudian sunat iqamah untuk setiap solat yang disunatkan azan sebagai ittiba' rasul. Dia jadi buat suku situ. Wa yuqimu liqullin. Mana sunat qomat bagi tiap-tiap hak semayang kemudian tu. Semayang kemudian. Sekarang ni dia semayang qada banyak. Jadi qada yang pertama azan iqamah. Hak kemudian belakang tu qomat sudah.
Dia semai jamak. Semai pertama bandan iqamah. Semai kedua qoma sudah. Ha ni nak cerita. Ha, dia semayang qada dulu. Kemudian baru semai tunai. Tapi masa semai qada dan bang tu waktu tunai masuk dah. Ha, maka dia bang untuk semayang qada, kemudian hak tunai tu dia hanya qoma sahaja. Jadi hak masalah semayang fardu yang bersama yang banyak yang bersambung-sambung hanya bagi lelaki tadi sunat bang untuk semayang pertama, kemudian semayang hak kemudian tu hanya disunatkan qoma sahaja tanpa disunatkan bang. Ha, selesailah berkaitan dengan disunatkan bang dan iqamah bagi orang lelaki walaupun solat sendiri, bagi solat fardu walaupun solat fardu tu solat qada sekalipun. Wa sunnah iqamatun li unsa sirran wa khunsa. Nak cerita pula orang perempuan hanya disunatkan iqamah sahaja. Sama ada semai sendiri perempuan tadi ataupun perempuan tadi nak berjemaah sesama perempuan pun sama juga disunatkan iqamah sahaja, tidak disunatkan bang bagi orang perempuan. Wallahu alam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ftah alaina futuhal arifin